warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bi wasilatin Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah, pertama sekali kita syukur pada Allah Azza wa Jalla berada di bulan yang penuh dengan rahmat, ataya, keagungan, pemberian sesuai dengan Ramadan itu sendiri. Itu adalah ridwanullah, keridaan Allah. Mim, mahabbatullah, kecintaan Allah. Dad, dhamanullah, jaminan daripada Allah. Alif, ulfatullah, kelembutan daripada Allah. Nun, nurullah, cahaya daripada Allah untuk orang yang beramal di bulan Ramadan ini. Kita kongsikan 3 amalan, mudah-mudahan kita boleh amalkan dalam bulan Ramadan yang sangat mulia ini dan di luarnya. 1, usahakan untuk jangan tidak solat subuh secara berjamaah. Man sallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama al-laila nisfah, wa man sallal subha fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah. Sesiapa yang solat isya' secara berjamaah, paling kurang 2 orang dan paling kurang sebelum imam bagi salam, maka baginya pahala seumpama membangunkan separuh daripada malam. Dan sesiapa yang mendirikan solat subuh secara berjamaah, baginya pahala seumpama dia membangunkan seluruh malamnya tanpa dia tidur. Rasanya belum dengar lagi orang di Shah Alam ini yang tak pernah tidur malam, dan setiap detik itu digunakan untuk qiyamul lail. Yang tak tidur malam itu banyak, ramai. Tambah lagi sekarang ni ada musim musim bola ya katanya lah. Saya pun tak apa tahu sangat sekarang ni. Ramai malah yang tak boleh tidur kerana mengingatkan akan perniagaan, akan perusahaan, sakit dan sebagainya. Itu mungkin ramai. Tapi belum dengar lagi lah setiap malam orang tak tidur sebab daripada lepas isyak dia mendirikan solat sunat qiyamul lail itu sampai subuh. Belum ada lagi rasanya. Kalau ada, teruskan, mudah-mudahan istiqamah. Tetapi kerana kasih sayang Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan limpahan kasih sayang itu dapat juga kepada umat, lalu umat ini berbuat sedikit, pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi Musa alaihi salam ingin nak jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdialog dengan Allah Azza wa Jalla dalam kitab Sabilul Iddikar yang ditulis oleh Al-Imam Qutubil Irsyad wa Ghawthil Ibadi wal Bilad, Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sampai 15-16 dialog Nabi Musa dikenalkan oleh Allah dengan kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai dialog yang ke-15 ke-16 Nabi Musa tercengang melihat umat ini sedikit berbuat amalan tapi besar ganjaran di sisi Allah. Sampai Nabi Musa minta, Allahumma ja'alni minhum, ya Allah jadikan aku jadi umat ini. Allah mengatakan, tidak wahai Musa, engkau punyai umatmu tersendiri. Perbicaraan Nabi Musa dengan Allah itu antara khalik dengan makhluk. Tidak mungkin Nabi Musa mendengar akan kalam qadim yang dipunyai oleh Allah yang qadim juga. Karena itu ulama menyebutkan antara yang disebut oleh Al-Imam Syekh Umar Nawawi Al-Bintani dalam kitab beliau Nurul Zalam fi Syarhi Aqidatil Awam Syekh Al-Marzuqi, beliau katakan Allah bagikan kepada Nabi Musa dalam satu riwayat 10,000 lisan, sampai hatta ajabtani, sehingga engkau menjawab akan pertanyaanku, kata Allah. Walaqad a'taituka 10,000 sam'an hatta sami'ta minni, dan telah aku bagikan pada kamu wahai Musa 10,000 pendengaran sampai engkau mendengar akan kalamku. Ini suatu pemberian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam yang tidak ada tolak bandingnya pun. Nabi Musa tidak dapat menjadi umatnya baginda Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mohon jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu usahakan dalam bulan yang baik Ramadan ini, teruskan momentum ini, solat di subuh secara berjamaah di masjid ataupun di surau ini. Kalau tidak kesempatan di rumah, tapi jangan sampai tidak berjamaah. Kerana apa? Kerana pahalanya seumpama malam tadi tidak tidur. Walaupun zahirnya kita tidur, tapi pahalanya berterusan daripada mula isyak sampai kepada subuh. Dan lagi disebut di dalam kitab Bahrul Madhi syarah kepada Sahih At-Tirmidzi, Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi, beliau sebut kalau ditakdirkan malam tadi seperti yang disebutkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta dan Imam Syafi'i dalam Qaul Qadim, menyebutkan bahawa kalau malam tadi berlaku Lailatul Qadar, umpamanya dia tak sempat solat Isya, tak sempat solat Isya, tapi mungkin tak sempat tarawih, mungkin tak sempat witir, tapi sempat solat subuh secara berjamaah, falahu hadduha, baginya pahala malam tadi kalau ditakdirkan Lailatul Qadar dapat juga kat orang itu. Kerana itu usahakan hadirin daripada sekarang ini, jangan tinggal untuk solat berjamaah, subuh berjamaah. Kalau ditakdirkan kita solat subuh seorang-seorang, ada satu jamaah, ikut lagi jamaah itu boleh. Dalam mazhab kita Syafi'i, solat sunat diulang sebanyak sekali boleh. Sayyidina Muadz bin Jabal solat bersama dengan Nabi, balik kat kampung, beliau jadi imam kepada kaumnya tersendiri. Karena itu usahakan azam daripada sekarang ini sampai kita meninggal dunia, niat, ya Allah, every endeavors of mine, saya akan solat subuh secara berjamaah dengan izin Allah. Niat begitu sahaja, sudah dapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berbuat dapat 10 kebaikan banding dengan yang lain, kerana yang lain tidak berbuat niat tadi. Yang kedua, ada satu amalan yang unik yang tak dapat pada amalan yang lain. Kita kalau lihat tok guru kita pun terfikir, ya Allah, kalaulah apa yang engkau bagikan pada tok guru tu bagi pada saya. Bila lihat masyayikh kita beramal luar biasa dengan tasbihnya, dengan tahmidnya, dengan salawatnya, qiyamnya, amalan sunat, nawafilnya, kita jadi rasa cemburu yang baik. Kita nak supaya, ya Allah, apa yang kau curahkan pada mereka, fuyudat, mawarid, khairiyat, semua sekali bagi pada kami. Tapi nak buat macam mana tak boleh. Sebab apa yang dibuat orang itu dia akan dapat. Tapi ada satu amalan hanya dan hanya dalam Islam, dan amalan ini sangat unik, kita dapat di bulan ini, bulan Ramadan ini. Di luar Ramadan naam juga. Apa dia? Memberi makan ataupun iftar kepada orang yang berpuasa. Inilah dia amalan yang unik dan pelik, sehingga buku catatan kita, satu, dapat pahala kita yang kita sekarang berpuasa, hari itu berpuasa, dan puasa orang yang makan makanan yang kita bagikan, yang kita sponsorkan itu sama, exactly. Apa yang ada pada orang itu tidak dikurangi sedikit pun, ada dalam buku catatan kita nanti. Man fattara sha'iman kana lahu mithlu ajri sha'imih wa la yanqusu min ajrihi syai'. Sesiapa yang memberi makan kepada orang yang buka puasa, tidak dikurangi sedikit pun akan pahalanya daripada pahala orang itu. Kalau orang yang makan makanan kita itu syekh umpamanya, pahala kita seperti pahala syekh. Sudah tentu tak sama. Sebab kita orang awam ini, Masya Allah, banding dengan orang yang hidupnya telah dinadarkan untuk berbakti pada agama dan khidmat pada ilmu dan belajar ilmu, sudah tentu tidak sama. Kalau orang itu tok guru pondok, sudah tentu tidak sama. Kalau seorang syekh, seorang maulana, mungkinkah dia seorang yang salih dan seorang yang bertakwa, dan mungkinkah dia seorang wali Allah, kita tidak tahu. Pahala puasa di hari itu dapat kat kita sama, tak dikurangi sedikit pun. Kalaulah kita
bagi sponsor itu, makanan kita itu dimakan oleh seorang buruh binaan umpamanya. Tidak sama yang bekerja sehari suntuk dengan panasnya, dengan hujannya, dengan panjang masanya, keletihannya luar biasa. Tak sama dengan kita yang puasa dalam bilik aircon, dalam kipas, berteduh, tenang, relax, letih, boleh tidur lagi, kemudian tengok TV lagi, tidur lagi. Secukup masa bazar Ramadan, kita beli makanan tunjuk namanya, bukan makanan masak, makanan tunjuk. Makanan tunjuk. Masya Allah, bagi setengah orang tentu tidak sama. Pahala yang mereka dapat itu dapat semua dekat kita. Itulah dia satu amalan yang sangat pelik dan luar biasa. Namanya iftarus shaim. Iftarus shaim, memberi makan kepada orang yang berpuasa. Kita punya masa berapa hari lagi ini, silakan untuk ambil peluang ini. Bukan senang. Ramadan setiap detik, setiap minit, setiap jam, setiap hari, setiap minggu yang berlalu tidak akan kembali, melainkan nanti di tahun akan datang. Itu pun belum tentu. There is no such guarantee kita akan hidup pada tahun akan datang. Kalau hidup pun belum tentu kita sihat. Karena itu grab the opportunity. Supaya apa? Supaya ambil seluruh ini untuk kita mengambil semahunya pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalah salahnya kalau pergi bazar Ramadan, umpamanya biasa kita beli nasi ayam dalam 5 sesuai dengan ahli keluarga kita. Apa salah kita beli 8 ataupun beli 9, 4 lagi nanti bagi pada attendance yang jaga stesen minyak. Ataupun mohon maaf, mungkin ada tempat tuan-tuan, ada penjaga yang jaga di entrance pintu itu. Apa salah bagi dengan dia, dan bagi yang lain juga. Kita sama-sama niatkan. Dan yang paling senang bagi dengan surau masjid lah. Biar mereka yang uruskan. Masya Allah. Kalau coba bayangkan, dalam surau ini mungkin dalam 100 orang yang makan itu. Insya Allah yang datang ke masjid ini itu tanda orang-orang yang saleh. Walaupun kita tahu siapa diri kita, tapi ada nilai-nilai kesalehan, kebaikan itu dalam diri kita. InsyaAllah mudah-mudahan itu dipandang oleh Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan azam insyaAllah memberi makan kepada orang yang berpuasa. Yang ketiga, usahakan mulai daripada esok. Kalau siapa belum mula, buat satu tabung dekat rumah. Namanya tabung subuh. Tabung subuh. Tabung ini kalau kita tidak berkesempatan pergi ke masjid ataupun surau waktu subuh. Kalau siapa yang selalu melazimi dirinya datang ke surau masjid waktu subuh, itu tidak jadi masalah. Jangan tak bawa duit. Bawa duit banyak sikit itu cerita lain. Masuk ke dalam tabung masjid. Tabung yang saya maksudkan ini memang khas tabung di rumah. Wajibkan diri kita, isteri kita, anak-anak, kalau ada cucu-cucu, menantu-menantu, bagi tahu. Wajibkan setiap pagi subuh awal itu masukkan ke dalam tabung ini. Berapa banyak pun tak kisah. Tapi ini it has to be every day. Wajibkan dan bagi tahu. Kalau abah meninggal esok, bukan esok lama lagi. Ini kekalkan sampai hari kiamat. Kenapa? Ini di awal pagi mengaji, hanya di awal pagi, supaya kita tidak terlepas daripada doa dua makhluk yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama sekali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah malaikat. Nabi berdoa dan doa itu kekal sampai sekarang. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah umatku di awal pagi mereka. Siapa yang solat di awal pagi itu barakah umurnya. Siapa yang menginfak di awal pagi itu barakah akan rezekinya. Siapa yang bagi nasihat di awal pagi dengan tadkirah, tausiah, dengan bayan, itu barakah akan ilmunya. Semua jadi barakah. Dan yang kedua, setiap hari kita dijaga oleh 20 malaikat. 10 malaikat siang, 10 malaikat malam. Ini kasih sayang Allah kepada kita. Ini disebut oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami di dalam kitab beliau Al-Fatawa Al-Kubra.
10 itu siang dan malam, maksudnya 20. 1 di hadapan, 2 di belakang, 3 di kanan, 4 di kiri, 5 di bahu kanan, 6 di bahu kiri, 7 dekat ubun-ubun. Ketika orang itu sombong, maka ditarik ke bawah, maka jadi hina orang itu. Siapa dia yang dia tawaduk, maka diangkat, maka dia menjadi mulia. Walaupun dia tidak mengangkat-angkatkan dirinya, tapi diangkat oleh Allah. Man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang tawaduk kerana Allah, maka akan diangkat oleh Allah. 8 yang jaga 2 bibir, 1 bibir atas, 1 bibir bawah. Dan keduanya tidak akan menjaga bibir ini melainkan orang yang banyak salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ijazahkan tuan-tuan 1 salawat paling kurang, mudah-mudahan hari-hari kita amalkan ini. Sebab Nabi sebut dalam hadis riwayat al-Imam Tabrani, man qala Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab 'indaka yawm al-qiyamah wajabat lahu syafaati. Siapa yang membaca Allahumma salli ala Muhammad, nanti kita baca Sayyidina. Jangan tak baca Sayyidina sebelum nama Muhammad. Ini tanda kita beradab dengan Nabi. Sebelum nama Nabi Muhammad sebut Sayyidina Muhammad. Nanti kita tambah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab 'indaka yawm al-qiyamah. Ya Allah, bagilah rahmat kepada Nabi Muhammad, penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tempatkanlah baginda di kedudukan yang paling hampir denganmu di sisimu pada hari kiamat nanti. Nabi wajib ini, Nabi sebut ini, wajabat lahu syafaati. Tidak disebut tujibu lahu syafaati, tapi wajabat lahu syafaati. Dalam kaedah lughah, apabila sesuatu yang mustaqbal akan berlaku tapi dijanjikan dengan fi'il madhi, seolah-olah telah berlaku, itu maksudnya kalau terjemah orang putih, verily, verily, surely, wajabat lahu syafaati. Sepatutnya tajibu lahu syafaati, sepatutnya. Tapi wajabat lahu syafaati maksudnya sungguh-sungguh. Karena itu amalkan salawat ini. Tuan-tuan ikut saya sekali. Saya baca dulu, tuan-tuan baca kemudian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba 'indaka yaum al-qiyamah. Kita ijazahkan tuan-tuan yang hadir, puan-puan yang hadir untuk mengamalkannya paling kurang 3 kali sehari. Lagi banyak lagi bagus. Yang ke-9, jaga 2 syafatain ini. Yang ke-10, ini malaikat tugas khas. Dia akan jaga mulut orang yang tidur sehingga tidak dimasuk oleh ular. Tak pernah kita dengar, lagilah sakat ini, ada orang tidur mulutnya masuk ular. Ular betul. Ular plastik mungkin cucu masukkan ke mulut datuk tu cerita lain. Ini ular betul-betul. Tuan-tuan pernah dengar? Tak pernah lagi. Kerana apa? Sebab ada khas malaikat jaga itu. Begitulah malam, begitulah siang. Kemudian di pertukaran siang dan malam itu, nanti akan turunlah malaikat siang, malaikat malam naik di awal pagi. 2 malaikat siang itu akan doa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa'ati mumsikan talafa. Ya Allah, gantikanlah orang yang selalu menginfakkan hartanya itu akan pergantian yang baik. Sebab itu tak pernah kita lihat orang yang menginfakkan hartanya jatuh apa-apa ke dana, tak pernah. Malah bertambah. Antara sahabat yang paling banyak duit, paling banyak harta dekat bumi Madinah, siapa? Ibnu Aufin, Abdurrahman Ibnu Aufin. Sayyidina Abdurrahman Ibn Aufin. Beliau pernah sekali sahabat kata, ya Ibn Aufin, tidak takutkah kamu nanti lambat akan berjumpa Nabi SAW? Lalu beliau tanya, kenapa dengan saya ni? Padahal beliau al-asharah al-mubashirin bil jannah, 10 orang yang dijanjikan masuk dalam syurga. Malah di ketika hayat Sayyidatuna Aisyah, beliau pernah di-offer tanah kosong kubur tu sebelah dengan Sayyiduna Umar, ada kubur kosong dekat situ. Beliau pernah di-offer dekat situ untuk dimakamkan. Cuma beliau tawaduk, tak layak beliau untuk dimakamkan di situ. Nanti akhirnya Nabi Isa nanti akan dikuburkan di situ. Masya Allah. Kenapa nak kata saya ini takut lambat jumpa dengan Nabi? Dia pun takut juga.
Kamu tidak dengar apa yang Nabi katakan, la tazalu qadamu abdin yaumal qiyamati hatta yus'al an arba', an umrihi fima aflah, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa an ilmihi fima amala bihi. Tidak akan bergerak, tapi kaki kedua anak Adam nanti di hari kiamat, maksudnya akan stay kat situ, tak boleh pergi the next steps sampai ditanya 4 perkara. Satu, umurnya di mana dihabiskan. Yang kedua, masa muda di mana dihabiskan. Harta di mana dapat, macam mana guna. Dan ilmu, macam mana diamalkan. Dalam 4 soalan tadi, semua satu soalan. 4 perkara semua satu soalan. Mai pada harta yang ketiga ni, min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. From where you get it, how do you spend it? Macam mana kamu mendapatkan, mengamal dan menggunakannya. Kata Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, oh kalau begitu, macam mana kamu nak katakan pada saya di awal pagi saya infak 100 dirham. 1 dirham sama dengan harganya sekilo daging, kurang 30 ringgit lah, lebih kurang lah. Jadi 100 dirham dalam 30 berapa Syekh Sanusi? 3,000 lebih kurang. Orang kaya, Masya Allah, awal pagi tu maja. Malam Allah balas balik keuntungannya 1,000 dirham. Spend 100 dirham di awal pagi, malam Allah balas balik 1,000 dirham. 1 balas 10. Nah, Allahu Akbar. Karena itulah barakahnya. Sebab itu usahakan untuk kita ada tabung dekat masjid, dekat rumah lah. Dan yang doa yang kedua tu yang paling kita takutlah. Sebab malaikat yang kedua doa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, berikanlah orang yang menahan-nahan hartanya ini, tidak mahu infak ini, akan binasa hartanya, mungkin dengan jalan aksiden, kebakaran, kemalangan, kecurian dan sebagainya. Nah, jadi hadirin, itulah 3 yang kita nak kongsikan hari ini, malam ni. Pertama sekali, solat subuh berjamaah, jangan tinggal. Kita niat daripada sekarang sampai meninggal dunia, insya-Allah. Yang kedua, bagi makan pada orang yang berpuasa. Yang ketiga, sediakan di rumah tabung. Nama tabung tu tabung subuh. Tak apalah, bagilah apa nama tabung tu, tabung Haji Murad kan, tabung Haji Ali kan, whatever lah. Nah, pastikan kita masuk. Kalau RM1 lah. Kalau sama lah. Kalau lebih banyak tak apa. Jadi macam mana? Lepas seminggu nanti, tabung tu nanti buka. Jangan bawa ke pasar Ramadan balik, jangan. Ataupun ke shopping kompleks, pergi dekat surau At-Taqwa ini, masuk dalam tabung At-Taqwa. Nah, ataupun sebulan masuk dalam tabung At-Taqwa. Kalau kita mungkin payah nak carikan fakir miskin, bubuh saja dalam tabung At-Taqwa. Kosong balik, bubuh balik nanti. Begitulah dia rotation dia, insya-Allah. Nah, kita amalkan ini sampai kita meninggal dunia. Dan sebelum kita meninggal dunia, kita wasiatkan supaya keluarga kita jangan sampai tidak teruskan inas setiap hari. InsyaAllah kita amalkan. Saya dah amalkan ni, Syekh Sanusi itu berani cakap malam ni. Nah, tahun lepas kan jemput saya kat sini, tak berani lagi cerita benda ni. Ni dah buat dah kat rumah. Nah, sebab itu saya tak berani bercakap kalau benda yang kita tak buat. InsyaAllah sama-sama kita amalkan. InsyaAllah. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Wa a'inna 'ala as-siyami wal qiyami wa qira'atil Qur'an ya Rahim ya Rahman ya Karim ya Mannan. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعفو منكم. Mohon maaf saya sembah.
Ana duduk belakang sikit lah, pasal apa, tak boleh kena aircon lah.